Hai, selamat datang. Video ini adalah video pendidikan demokrasi untuk kamu yang tidak lama lagi akan mengundi dan pengundi yang mahu tahu lagi banyak tentang demokrasi. Jom kita mula. Pada episod kali ini, saya mahu cerita sikit tentang sejarah penubuhan Malaysia. Jangan tidur dulu. Sejarah ini penting tahu. Kalau belajar politik tapi tidak tahu sejarah, macam makan nasi lemak tapi tiada sambal. Bolehlah rasa sedap sikit tapi mana syok. Pada 1 April 1946, British menubuhkan Malayan Union yang meletakkan tanah Melayu sebagai sebuah negeri naungan, negeri jajahan British sepenuhnya dengan diketuai oleh seorang gubernur British. Orang Melayu terus memberontak penubuhan itu sebab tidak mahu kehilangan hak, keistimewaan dan institusi diraja. Bukan apa, tapi kalau tiada raja yang kita hormati dan sayangi, macam mana merasa merdeka kan? Malayan Union ni nama ajak macam negara baru tapi sebenarnya masih berfungsi sebagai jajahan British membuang kuasa raja-raja Melayu dan tidak memberi kemerdekaan untuk rakyat tanah Melayu memerintah negara sendiri. Jadi, pada 1 Februari 1948, selepas rakyat tanah Melayu seperti Datu On Jafar mula memperjuangkan hak untuk memerintah sendiri, Persekutuan Tanah Melayu pun ditubuhkan dengan kuasa yang dikembalikan kepada raja-raja dan menyatukan negeri-negeri di Tanah Melayu sebagai satu persekutuan. Rakyat Tanah Melayu terus dan terus berjuang. Akhirnya, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj, Bapak Kemerdekaan kita, telah berunding untuk Kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj adalah orang yang paling berjasa dalam sejarah ini. Beliaulah yang kasih yakin bahawa penduduk tempatan mampu mentadbir semenanjung Tanah Melayu, Sabah Sarawak dan Singapura. Tunku Abdul Rahman lah yang convince pihak British bahawa orang kita berbakat dan mampu untuk mentadbir negara kita sendiri. Daripada 11 negeri dulu, sekarang kita ada 13 negeri. Cadangan pembentukan Persekutuan Malaysia ini pun adalah daripada Tunku Abdul Rahman pada 27 Mei 1961. Lepas tu, pada 23 Julai, Mesyuarat Persatuan Parlimen Commonwealth Cawangan Tanah Melayu di Singapura telah membuat keputusan penubuhan jawatan kuasa perundingan perpaduan Malaysia yang telah dipengerusikan oleh Tun Muhammad Fuad Stevens. Banyak orang yang suka pasal idea persekutuan Malaysia ni. Pada 17 Januari 1962, Suruhanjaya Cobalt dibentuk dan dipengerusikan oleh Lord Cobalt yang mana ahlinya adalah wakil kerajaan persekutuan Tanah Melayu dan wakil kerajaan British. Diorang pun buatlah survey untuk dapatkan pandangan rakyat Sabah dan Sarawak mengenai Malaysia dari Februari hingga April 1962. Suruhanjaya Cobalt menemui lebih 4,000 orang dan mendapat 2,200 memorandum dari pelbagai pihak. 80% rakyat Sarawak dan Borneo Utara menyokong penubuhan Malaysia dan menerima pakai Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957. Walaupun kebanyakan rakyat suka, bukan senang untuk idea Persekutuan Malaysia ini menjadi kenyataan. Adalah beberapa cabaran yang perlu dihadapi sebelum Malaysia jadi negara Malaysia. Salah satunya ialah penentangan yang dimulakan pada 1962 oleh A.M. Azhari, pemimpin Parti Rakyat Brunei. Bukan setakat tuja, Presiden Sukarno dari Indonesia pun pernah dikeliru dengan kita atau sejarah panggil konfrontasi. Di Manila pula, ada tuntutan supaya Sabah dikembalikan kepada Filipina dengan alasan Sabah itu milik keturunan Sultan Sulu yang memeterai perjanjian dengan kerajaan British pada 1878. Aduh. Dengan penentangan berterusan dari Filipina dan Indonesia, nasib baiklah pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu menghantar misi ke Borneo pada 1963 untuk menjelaskan pandangan majoriti rakyat yang menyokong penubuhan Malaysia. Akhirnya, pada 16 September 1963, diadakanlah upacara Perisytiharan Malaysia di Stadium Merdeka, Kuala Lumpur, yang dihadiri oleh Yang di-Pertuan Agong, raja-raja Melayu, gabenor Pulau Pinang, Melaka, Singapura, Sarawak dan Sabah. Syukur lahirlah Malaysia, negara kita. Sebelum Malaysia lahir, semua negeri ini ada tanda tangan satu kontrak yang dinamakan Perjanjian Malaysia atau MA63. Jadi macam janji besar antara Malaya, Sabah, Sarawak dan Singapura. Kalau semua negeri ini mahu jadi satu negara yang bernama Malaysia, ada syarat-syarat yang perlu diikuti. Berikut adalah beberapa isu utama yang terdapat dalam perjanjian tersebut. Yang pertama, pembentukan Malaysia. MS63 merupakan perjanjian yang merangkumi penubuhan Malaysia sebagai sebuah negara pada tahun 1963. Perjanjian ini menetapkan persetujuan dan kerangka kerja bagi penyatuan Melaya, Sabah, Sarawak dan Singapura. Yang kedua, autonomi dan hak-hak negeri. MA63 memberikan jaminan kepada Sabah dan Sarawak untuk mempertahankan hak-hak mereka sebagai negeri dalam persekutuan baru. Ini termasuk hak-hak dalam bidang kerajaan, undang-undang, kewangan dan hal ehwal bumiputra. Yang ketiga, pemisahan Singapura MA63 juga melibatkan pemisahan Singapura daripada Malaysia pada tahun 1965. Hal ini berpunca daripada perbezaan pendekatan politik dan sosial yang menyebabkan ketegangan dalam persekutuan tersebut. Yang keempat, pembahagian sumber ekonomi. MA63 menggariskan prinsip-prinsip pembahagian sumber ekonomi antara negara-negara dalam persekutuan. Ini termasuk peruntukan yang adil dalam pengagihan hasil minyak, gas dan sumber kekayaan yang lain. Yang kelima, perlindungan sosial dan agama. MA63 menetapkan perlindungan hak-hak sosial, agama dan budaya bagi semua negeri dalam persekutuan. Ini termasuk perlindungan hak-hak orang asal, hak-hak agama dan kebebasan berbahasa. Yang keenam, penyelesaian pertikaian. MA63 menyediakan mekanisme penyelesaian pertikaian antara pihak-pihak yang terlibat dalam persekutuan ini ini termasuk melalui rundingan perundingan dan kaedah lain yang bersifat damai isi kandungan dalam MA63 ini penting untuk memastikan kestabilan dan keadilan dalam hubungan di antara negeri-negeri dalam persekutuan Malaysia kandungan penting ini pun termaktub di dalam undang-undang tertinggi di Malaysia iaitu perlembagaan persekutuan jadi sebagai sebuah negara persekutuan, ianya dibentuk atas mulanya dalam perjanjian politik. Lah, maknanya persetujuan politik, kemudiannya dimetrai dalam bentuk perjanjian. Maka persetujuan politik yang dimetrai dalam bentuk perjanjian itu hendaklah sentiasa dihormati. Tidak kira sampai bila sekalipun. Kerana perjanjian itu dianggap suatu perjanjian yang membawa, yang yang bersamanya ada semangat ruh dan maruah pihak-pihak uh, yang terlibat dalam perjanjian itu. Syam Rahayu menjelaskan hasrat asal MA63 telah dipersetujui pihak yang menandatangani perjanjian. Justeru hak yang disebut dalam perjanjian itu harus dibaca dengan semangat dan memetrai janji yang diikat. Tambahnya cadangan mengusulkan perjanjian baharu hanya akan menjelmakan satu bentuk perkiraan baharu dalam negara ini. Walau bagaimanapun, apabila kita telah uh, mencoba perjanjian, ya, saya lebih kepada pandangan berpandangan bahawa uh, menunaikan perjanjian yang asal itu adalah lebih baik daripada membuat uh, perjanjian baru. Walau bagaimanapun, pelaksanaan Ma63 ini masih menjadi isu penting. Semoga satu hari nanti Sabah, Sarawak dan Semenanjung dapat merasai pembangunan yang adil dan saksama. Untuk itu, kita sebagai pengundi mestilah mengundi wakil-wakil rakyat yang akan memastikan kestabilan dan keadilan rakyat terjamin. Kuasa di tangan anda. Itulah sedikit sebanyak cerita tentang kelahiran Malaysia. Nanti kamu balik, jangan lupa terus Google dan belajar. Banyak video yang menarik dalam YouTube yang cerita pasal sejarah politik. Kalau anda tahu sejarah, macam kau drive kereta tapi tiada waste. Sesat nanti di jalan raya. Sudahlah jalan tiada tanda. Nanti terlepas pula simpang. Sekarang, kamu pun faham sedikit pasal sejarah negara kita. Bolehlah cerita sama kawan-kawan di kampung. Terima kasih kerana menonton dan sampai jumpa lagi. Bye!